Kalau naik bukit. Teruk ni. Hah? Koyok ni. Relax lu. Zoom. Ini awal aku nak. Kita cukup. Wah. First time. Sebelum. Okay. So, jadi nak kayuh dengan member-member. Kita try nak naik bukit hari ni. Kita mempahamkan hari ni lah kayuh lah. Kita try kayuh. Okay, stay tuned guys. Lambat. Okay, jom. Okay, jom. Okay guys, kita melakukan pendakian. Ini baru tok nan. Alat lari. Tapi jauh ada sana. Betul. Kalau cepat koyak ni. Okay, sekarang ni kita berada di puncak Bukit Tok Non. Ini ada Jom.